Hai murid-murid, inilah Cikgu Hugh. Mari kita belajar bersama-sama. Buku teks daun 2, muka surat ke 97. 好，小朋友们，现在让我们来看二年级马文课本第97页。Hidangan untuk tetamu, hidangan untuk tetamu, 为客人们准备的食物。Keluarga Vimala menyambut perayaan tiba Bali. Keluarga Vimala menyambut perayaan tiba Bali. 好，这边呢，我们可以看得到 Vimala 是一个印度小孩，那他和家人们呢，就庆祝这个屠妖节，屠妖节。Inilah Vimala dan inilah ibunya. Mereka berdua membuat kuih untuk menyambut perayaan tiba Bali. Mereka berdua membuat kuih untuk menyambut perayaan tiba Bali. 好，这是 Vimala， 这是他妈妈。那他们俩在厨房里啊做这个印度糕点来迎接这个屠妖节。Vimala dan ibunya menyediakan murukku dan ladu untuk tetamu. Vimala dan ibunya menyediakan murukku dan ladu untuk tetamu. Vimala dan 他的妈妈呢准备这个 murukku 跟 ladu。好，这两种呢都是印度食品，印度食品。老师等一下会给你们看哦。好，他们在准备这两个食品呢来招待这个客人。Ya, ini murukku, ini murukku, inilah ladu, inilah ladu. Kedua-dua ini makanan ringan orang India. Kedua-dua ini makanan ringan orang India. 好，这两种食物呢都是印度人的零食。Pernahkah anda makan kedua-dua makanan ini? 小朋友们，你们都吃过这两种食物吗？ Jom lihat perbualan di antara Vimala dan ibunya. 好，小朋友们，让我们来看一下维美拉和她妈妈之间的对话吧。Vimala masukkan kuih ke dalam bekas itu. Vimala masukkan kuih ke dalam bekas itu. 维美拉把这个糕点放进容器里头。Baiklah ibu, baiklah ibu, 好的妈妈。Saya akan memasukkan kuih ke dalam bekas sekarang. Saya akan memasukkan kuih ke dalam bekas sekarang. 我会把这个糕点呢放进容器里头。我们要看一下这维美拉的妈妈怎么发出命令。然后呢，这个维美拉怎么回答他？这边呢，我们要造两个句子，好不好 ？Vimala letakkan kuih itu di atas meja. Vimala letakkan kuih itu di atas meja. 维美拉把糕点放在桌子上。Baiklah ibu, saya akan. 好，我们就跟着这边 saya akan 后面呢，我们会用这 ibu 和 me。Imbuhan me, saya akan 啊，这边的 me 呢，我们就直接抄这个句子就好了啊。Saya akan meletakkan kuih itu di atas meja. Tuliskan ayat anda pada buku latihan. 好，小朋友们，请把你的句子写在簿子里头。Susun cawan dan piring di atas tulang.Susun cawan dan piring di atas tulang. 在托盘上排好杯子和碟子。好，我们这一个 Vimala 要怎么回答呢？好，我们照写就是了，根据上面 Baiklah ibu, saya akan menyusun cawan dan piring di atas tulang. Baiklah ibu, saya akan menyusuncawan dan piring di atas tulang. Murid-murid, tuliskan ayat anda pada buku latihan. 好，小朋友们，请把你的句子写在这个写字簿里头。Inilah arahan daripada Ibu Vimala. 好，这是维美拉妈妈发出的命令。Letakkan kuih itu di atas meja. 把糕点放在桌子上。Inilah response Vimala. 这是维美拉的回应。
Baiklah ibu, saya akan meletakkan kuih itu di atas meja. Baiklah ibu, saya akan meletakkan kuih itu di atas meja. 好的妈妈，我会把糕点放在桌上。Inilah arahan ketiga daripada Ibu Vimala. 好，这是维美拉妈妈发出的第三个命令。Susun cawan dan piring di atas tulang. 把杯子和碟子排好在托盘上。Inilah respons Vimala. 这是维美拉的回应。Baiklah ibu, saya akan menyusun cawan dan piring di atas tulang. 好的妈妈，我会把杯子和碟子排好在托盘上。Nilainya ialah patut. Nilainya ialah patut. 这一篇课文呢，要传达的价值观就是遵从长辈们的指示。Unit 16, 单元16, hidangan untuk tetamu.招待客人的食物。Berbendaharan kata, 生字，让我们来看一下这一篇课文的生字。Menyambut perayaan Deepavali, 庆祝屠妖节。Menyediakan murku dan ladu, 准备印度食物。Masukkan kuih ke dalam bekas, 把食物放进容器里。Baiklah, 好的。Sekarang, 现在。好，小朋友们，今天我们的课文朗读就到这里结束啦，谢谢大家。